Prasarana Malaysia Berhad atau Prasarana menyediakan 290 tapak bazar Ramadan di stesen terpilih. Stesen transit aliran ringan atau LRT untuk memudahkan pelanggan Rapid KL membeli juadah berbuka puasa. Inisiatif Bazar Ramadan Rapid KL itu membabitkan pembukaan 67 tapak bazar Ramadan di stesen LRT Kelana Jaya, Glen Mary 43 tapak, Damai 30 tapak, Pandan Indah 60 tapak, Cempaka 60 tapak dan Putra Heights 30 tapak selain Bazar Aidilfitri. Difahamkan hampir 90% peniaga di tapak bazar ditawarkan prasarana itu membabitkan mereka yang terjejas akibat COVID-19, termasuk individu dibuang kerja dan peniaga kecil terpaksa menutup perniagaan mereka. Pengurusi Kumpulan Prasarana Datuk Seri Tajuddin Abdul Rahman berkata, inisiatif berkenaan bertujuan membantu mereka yang terkesan dengan impak penularan COVID-19. Katanya, ia adalah tanggungjawab sosial korporat atau CSR Prasarana, bukan bertujuan mengaut keuntungan, sebaliknya membantu rakyat. Kita memberi peluang kepada para peniaga lah. Ya, para peniaga untuk berniaga, you know, mereka yang selama hari ini terkesan affected by the COVID-19, now at least we give them the opportunities to start again their business and if possible to come back into the normal life. Tapak bazar Ramadan di stesen LRT Kerana Jaya ini, di sini ini, juga terdapat gerai-gerai peniaga daripada Yayasan Kebajikan Negara. Ya, Yayasan Kebajikan Negara. Iaitu peniaga-peniaga ini terdiri daripada gelandangan kerajaan Yayasan Kebajikan Negara di bawah Kementerian Pembangunan. Peluang perniagaan ini adalah antara usaha Yayasan Kebajikan Negara di bawah program Bimbingan Negara, Bimbingan Niaga atau Pembina yang bertujuan untuk melatih dan membimbing gelandangan atau kumpulan sasar menceburi bidang perniagaan melalui kerjasama pelbagai pihak serta membantu gelandangan atau kumpulan sasar untuk hidup berdikari. Beliau berkata demikian ketika sidang media selepas meninjau aktiviti perniagaan di Bazar Ramadan Stesen LRT Kerana Jaya hari ini.